Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini 26 November 2023, saya Dato' Muhammad Faizal bin Ismail, okay, bagi pensyarah khusus microcontroller. Saya akan sampaikan kuliah berkaitan dengan khusus microcontroller untuk topik yang ke-6, okay, kawalan motor ataupun motor control. Okay. So untuk our objective for this chapter, okay, deals with common types of motor. Okay, there is 3 types of motor and how they can operate with Arduino. Okay, so banyak aplikasi yang kita akan gunakan selepas ini dalam FYP dan sebagainya menggunakan motor. So there are 3 types of motor, which is DC motor, servo motor, and also the stepper motor. So we will look about what is that all this motor and how we can apply to the Arduino. Okay, so this is the application of motor control in our life. So we have 3D printer. Okay, kat sini kita akan gunakan motor, blender, okay, pengisar makanan, okay, DC motor, yang mana kita main kenderaan ataupun kereta mainan menggunakan DC motor, dan juga kita apply untuk industrial parts, okay, yang mana kita guna stepper, servo dan sebagainya lah. So this is antenna elevations untuk kita dapatkan satellite signals, and this is the arm robots. Okay, arm robot memang banyak gunakan motor, okay, menggunakan PLC dan sebagainya lah. So untuk peringkat diploma, okay, para pelajar akan belajar berkaitan dengan motor yang dikawal oleh Arduino. At the advanced part, dalam degree nanti kamu akan menggunakan PLC untuk mengawal motor. So di peringkat industri memang dia akan gunakan PLC lah. Okay, introductions. Okay, motion control ataupun motor control in electrical means accurately control of the movement, okay, control the movement of an object. Kita nak lihat, kita nak kawalkan motor tu bergerak sama ada kosong sehinggalah 360 darjah. Okay, kalau kita nak design motor untuk accurate, so kita nak guna motor apa. Kalau kita nak guna untuk aplikasi speed, apa motor yang kita akan gunakan lah. Okay, so accurately control the movement of the object. Movement ni termasuk daripada speeds, distance, and also the directions. Okay, dan juga load, inertia dan sebagainya lah. So based on either speeds, distance, load, inertia, or a combination of all these factors. Okay, so kita perlu tahu, kita perlu faham apa yang kita nak gunakan aplikasi kita, baru kita boleh tahu apa motor yang sesuai lah, berapa volt, berapa watt motor tersebut. There are many things that can be done using motor. Okay, using a simple servo motor, we can position things precisely. Okay, contohnya macam robot, okay, menggerakkan kereta, menggerakkan sesuatu objek pada sesuatu direction. So itu banyak kegunaan menggunakan motor lah. So yang paling banyak kita akan gunakan nanti adalah DC motor. So ini adalah bentuk DC motor. Okay, yang mana DC motor mengandungi, okay, dalam kereta lintasnya ada magnets, brush, shaft, okay, commutator, and also the rotor. Okay, so motor ni pun DC motor, even yang paling simple yang DC motor yang kita boleh nampak adalah DC motor yang Tamiya mesin, DC motor yang Tamiya tu lah. Okay, yang seperti yang ini. Okay, kalau advance-nya yang untuk kita gerakkan lebih inertia ataupun lebih load, so dia akan lebih besar punya motor lah. Kemudian servo motor. So servo motor ni kita kena tahu dia adalah untuk dapatkan direction yang lebih precise. Okay, dan servo motor biasanya dia akan ada controller sendiri. Okay, dan servo motor juga mengandungi sama seperti yang DC motor, tapi the advanced parts-nya adalah dia ada gear. Okay, so dia ada gear untuk menggerakkan direction yang lebih tepat. Dan last sekali adalah stepper motor. So stepper motor sama seperti DC and servo, dia ada coil dan sebagainya, dan juga dia ada motor. Gear rotor untuk didapatkan. So stepper ni dia akan
cover untuk directions and also ada loads. So kita nak gerakkan beban yang tinggi, kita boleh gunakan stepper motor. Tapi dia tak boleh cater speed. So dia agak perlahan sikit lah. So the speed, tapi dia agak kuat untuk kita dapatkan menggerakkan sesuatu beban. Okay. So kita akan masuk kepada electric motor comparisons. Okay, so daripada tiga ni, okay, DC, servo and stepper, so dia ada pelbagai kelebihan dan juga apa aplikasi yang kita akan gunakan. Sebagai satu contoh, DC motor kita nak dapatkan speed ataupun direction. So direction ni antara positif and negatif saja. Manakala servo, okay, kita nak control position at any angles, at any precise angles, okay, daripada 0 sampailah ke 180. Dia 0 sampai 180. Tapi kalau kita nak dapatkan 0 sehingga 360, so kita kena dapatkan ada dua motor ataupun kita ubah dia punya polarity. Okay. Dan stepper motor, okay, kita boleh control motor position at ataupun with various speed. Pelbagai kita nak position, iaitu dia punya angle with various of speed. Okay, so itu ada dia punya kelebihan dan juga kegunaan motor yang kita nak gunakan. So you nak buat FYP, you kena tahu, you nak gerakkan you nak buat arm robot. So arm robot ni dia perlukan beban yang tinggi, dia perlukan angle yang precise. So motor apa yang sesuai? Servo ataupun stepper. DC motor tak sesuai. DC motor hanya untuk speed yang sesuai lah. So kita nak buat mesin kelapa, so kita gunakan DC motor. Okay. So harga bagi setiap motor ni dia berbeza-beza lah, mengikut kepada beban ataupun dia punya voltage yang digunakan ataupun watt yang digunakan. Okay. So this is a detailed comparison between DC motor, servo motor and stepper motor. Okay. DC for saya letak sini adalah comparison between operation, control and also the feedback. Feedback ni means feedback mechanism untuk dikawal pergerakan motor tersebut lah, sama ada open loop ataupun closed loop yang kita akan gunakan dalam circuit yang menggunakan motor. Okay, open and closed loop ni you dah belajar dalam sistem kawalan. Okay, DC ataupun direct motor operates on the principle of Lorentz force law. Okay, with the currents, which is we just put a positive and minus voltage untuk kita gerakkan dia lah. Okay. So untuk kita kawalkan dia adalah hanya menggunakan adjusting the voltage. Okay, so kita kawal voltage, let's say kita punya DC motor 5 volt. So kalau kita letak maksimum 5 volt, dia akan bergerak sangat laju. Kalau kita bagi voltage yang rendah, so dia akan perlahankan lah. Kalau kita bagi 0 voltage, so kita akan stopkan dia. Okay, so DC motor, for feedback, DC motor may or may not have built-in feedback mechanism for position or speed control. Okay, so dia tidak ada controller, dia tidak ada sesuatu untuk kita kawal dia punya kelajuan. Okay, sebab kita kawal kelajuan dia hanya menggunakan voltage ataupun voltage control sajalah. Manakala servo, okay, are also DC motor but are equipped with a feedback mechanism such as a potentiometer, encoder or resolver. This feedback allow precise control of position, speed and also torque. Okay, so dalam servo motor dia ada feedback mechanism untuk kita kawal semua perkara-perkara tersebut lah. Okay, servo motor are controlled by a servo control which interpret the feedback signal and adjust motor movement accordingly. Okay, so motor ni juga, servo motor juga since dia agak precise, so kita gunakan dalam robotik, CNC machine and industrial automation. So dia mengandungi feedback mechanism lah. Okay, manakala stepper motor move in discrete steps, okay, which each step corresponding to a specific angle. So
stepper, which means kita nak gerakkan dia daripada 0 degree kepada 2 degree pun dia boleh dapatkan precise angles. Okay. So stepper motor are typically controlled by sending a series of electrical pulses. The number of pulses determine the number of steps, and the direction of the pulse determine the direction of rotations. Okay. Right. So untuk stepper motor dia menggunakan principle of electromagnetism, okay, and use coil to generate magnetic fields that interacts with a rotor menggunakan with tips ataupun menggunakan dia punya gear tu lah. Okay, servo versus stepper. So the verdicts. So servo control system best suited with high speeds, high torque application that involve dynamic load change. Okay, servo ni kita banyak gunakan untuk high speed, high torque. Okay, stepper motor system are less expensive, okay, and are optimal for application for require low to medium accelerations, high holding torque, and the flexibility to open or close operation. So stepper servo, kalau even though you nampak kat kedai ataupun Shopee tu servo motor yang simple, okay, tapi kalau untuk kita gunakan untuk yang high torque, so kita kena sesuaikan dengan dia punya beban ataupun dengan dia punya load untuk servo berkenaan lah. Okay, so untuk video kali ini saya akan terangkan berkaitan dengan DC motor control sahaja. Okay, nanti next class kita akan masuk kepada servo dan juga stepper lah. So berbalik kepada comparison tadi, so kita kena tahu DC motor hanya untuk kita boleh kontrol, kawal ataupun kita boleh kawal dia punya speed dan juga direction lah. Okay, we can control the speed. Okay, so ingat kita boleh kawal speed and direction. So nanti kita akan buat contoh aplikasi untuk kita kawal speed dan juga directions. So we can control the speed of the DC motor by simply controlling the input voltage to the motor and using PWM signals. Okay, so PWM signals ni kalau dalam Arduino kita gunakan pin 3, 5, 6, 9, 10 dan 11. Okay, ini sahaja PWM pins yang kamu dah belajar sebelum ni lah. Okay, selain daripada tu kita tak boleh gunakan pin-pin berkenaan. Okay, so voltage yang kita bagi contoh kalau Arduino saja 5 volt. Okay, so kita masukkan 5 volt. Tapi kena ingat DC motor tak boleh kamu sambung terus dengan Arduino. Kamu kena ada stabilizer. Nanti saya akan terangkan lah. Okay. PWM or path width modulation is a technique which allow to adjust the average value of the voltage that's going to the electronic device by turning on and off the power of the fast rate. Okay. So macam saya kata tadi, so dalam Arduino kita ada 5 volt. Kita nak sambung dengan DC motor. So kita tak boleh sambung terus. Okay. Dan kita tak boleh menggunakan pin selain PWM. Sebab PWM, path width modulations, dia akan adjust the average value. So what is average value? Okay, so average value, okay, adalah amount of the time the signal is on versus the amount of time of the signal is off. Okay, so let's say kita bagi pulse signal kita sebegini. So kalau misal kata kita nak rendahkan voltage, pulse width modulation akan bagi signal seperti ini. So kalau kita rendahkan voltage, dia akan bagi pulse positif yang sedikit. Contoh ini pulse positif, ini pulse negatif. Okay, nampak bezanya? Kalau kita nak increasekan voltage, kita PWM ni dia akan bagi pulse positif yang lebih besar berbanding pulse negatif. Okay, jadi dengan cara ini dia akan mengurangkan risiko Arduino tu untuk terbakar lah. So kalau dia bagi high saja, okay, dan motor tu akan bagi rotation yang maksimum, so dia akan menyebabkan more current melalui
pin diode pin Arduino tadi dan kepada motor. So dia akan menyebabkan motor ataupun pin Arduino tadi akan terbakar lah. So kalau kita bagi dalam bentuk average ataupun PWM, so power flip modulation tadi akan calculate automatically dia punya V average. So kalau kita nak dapatkan V average yang rendah, so dia akan bagi paths yang positif yang rendah. Okay, so itu fungsi PWM. So ingat, kita tak boleh ataupun we cannot drive a DC motor directly with a microcontroller. Okay, so apa yang kita kena buat, kita kena ada stabilizer ataupun kita kena ada diode lah. Okay, we cannot drive a DC motor directly with a microcontroller, as DC motor require high current and high voltage than a microcontroller that it handle lah. Maksudnya DC motor ni dia sebenarnya perlukan current yang tinggi, voltage yang tinggi, lebih daripada microcontroller Arduino kamu tadi. Yang mana microcontroller biasanya 5 volt. Okay, 5 volt dan juga maksimum 25 mA. Tapi DC motor dia lebih lagi, biasanya 9 ataupun 12. Okay, so jangan terus direct connect dengan DC motor dan juga Arduino. So dia akan merosakkan Arduino kamu. Okay, every DC motor is also an inductor. When we stop supplying the motor with current or we spin the motor with hand, it will generate the high voltage electric spike. So nampak, so kalau kita sambung terus, okay, kadang-kadang kita pusing motor menggunakan tangan, so dia akan memberi back current. Maksudnya back current ni daripada motor kepada Arduino. So dia akan menyebabkan electric spike dan akan merosakkan komponen Arduino kita tadi lah. Okay, so untuk elakkan tersebut, kita perlu letak diode. So apa fungsi diode? Diode tu hanya membenarkan satu arah saja arus melalui. So kalau tak letak, dia akan ada back current. So kalau kita letak diode, so dia akan menyelamatkan Arduino kita lah. Okay, so ini adalah diode, ini adalah motor kita. So ini adalah positif kita lah. Bateri positif, negatif. So apa yang kita kena buat adalah kita kena satu tadi, diode adalah fungsinya untuk mengelakkan back current, okay, daripada motor kepada Arduino. Manakala transistor, okay, transistor apa fungsi dia adalah, okay, this one lah. We can control a motor by directly connecting it to the Arduino PWM. Bagaimanapun, any motor bigger than a coin, maksudnya motor yang besar lah, would kill the digital pin and most probably burn Arduino. So the solution is to use the simple amplification device, iaitu transistor lah, okay, untuk control dia punya motor. So kalau kita gunakan stabilizer atau amplification device, which is PNP, NPN or MOSFET, so kita boleh gunakan direct lah. So maksud saya tadi, kita tak boleh gunakan motor terus connect dengan PWM, tak boleh. So kita kena sambung dengan transistor dahulu untuk kita stablekan kita punya Arduino, stablekan current, dan untuk stablekan dan juga amplifykan dia punya signals. Dan diode ni adalah untuk kita mengelakkan apa orang kata tadi, back current. Okay, so ini adalah schematic design untuk motor DC. Okay, so sekarang kita akan cuba ubah ataupun kita cuba translate kepada circuit. Okay, iaitu kita gunakan Tinkercad untuk kita kawal. Yang pertama adalah kawal motor directions dan juga speed motor. Okay, so ini adalah contoh yang seperti mana dalam ini adalah contoh connections dan juga coding untuk kita kawal motor. Okay, so ini adalah untuk kawal motor tanpa menggunakan potentiometer, direct lah.
Dan ini adalah contoh untuk kawal motor menggunakan switch. So kita tekan switch, motor on, off switch, dia akan motor off. Okey. Tapi apa yang saya nak highlightkan dekat sini adalah dua contoh, iaitu change motor direction dan juga motor speed control by analog mapping. Okey. So yang pertama adalah saya menggunakan change motor directions menggunakan Tinkercad. So apa maksud change motor directions? Okey, change motor direction ni adalah untuk kita dapatkan pergerakan motor daripada arah lawan jam dan juga berlawanan dengan jam. Okey, yang pertama adalah kita perlu sambung motor kita dengan diode. Yang ini diode dan juga transistor. Dan kita sambung kepada kaki nombor 9, iaitu PWM. So nampak sini PWM yang ada simbol sebeginilah. So sambungan circuit ini adalah sama seperti yang ini. Okey, saya ambil yang ini, kamu ambil yang ini, circuit yang ini, sambungkan dengan translatekan kepada sambungan dalam Tinkercad. Okey. Okey, so kamu boleh buat sambungan dan terus buat simulasi. Okey, sekarang kita ambil kod seperti yang dinyatakan tadi. Okay, then kita start simulations. Okay, so seperti yang pelajar nampak, ini adalah rotation dalam ke arah berlawanan arah jam. So kenapa dia run, stop? Sebab kalau kita lihat dekat sini, contohnya kat sini adalah kita nak dah buat turn motor on dan delay 1 seconds, and then turn motor off, delay 1 second. So maksudnya dia bergerak selama 1 saat, stop 1 saat, bergerak 1 saat, stop balik 1 saat. Tapi yang ini adalah direction yang sama. Okey. So macam mana kita nak buat direction yang berbeza? Hanya dengan cara, sebab kena ingat tak apa maksud DC motor tadi, dia bergantung kepada polarity. So kita nak ubah ke dia punya direction, kita cuma ubah polarity sahaja. Okey, ini polarity kaki ini kaki negatif sambung kepada kaki pin warna hitam. Kalau yang ini kita terbalikkan dia, so dia akan ubah directions. Ubah direction in same speed. Okey. Okey. So pelajar boleh cubalah. Okey, kita lihat example yang kedua, iaitu motor speed control by analog mapping. So kalau pelajar ingat chapter 4, okey, chapter 4 kita ada buat ADC, analog to digital converter. Okey. So sama juga yang ini, kita akan buat converter menggunakan potentiometer. So potentiometer adalah analog dan kita tukar kepada pin ataupun pin nombor 9 ni adalah digital. So analog to digital. So apa yang saya akan buat adalah saya akan kawal dia punya potentiometer dan kita akan lihat dia punya RPM ataupun rotation per minute tu menggunakan serial monitor. Okay, so yang ini kita mudah saja, iaitu kita gunakan kita introduce motor pin nombor 9. Okey, dan setupnya adalah kita setkan motor input tadi ataupun motor DC motor tadi sebagai output lah. Dan kita setkan serial begins untuk kita punya serial communications. Okey, first step adalah kita perlu setkan dia punya speed ataupun integer potential value. Speed ni dari segi ni comment ni sebenarnya. So kita setkan potentiometer tu punya value pada A0. So nampak kat sini warna purple, dia akan sambung kepada A0 lah. So kita setkan sebagai speed untuk
motor adalah kita mapkan daripada kosong sehingga kita nak dapatkan speed ni daripada 0 sampai 255. So ini adalah speed untuk motor dan ini adalah nilai potentiometer. So potentiometer daripada 0 sampai 1024 lah. So daripada minimum sampai maksimum dia ada 1024 step kan. Okay, so kita setkan dia. Kita nak change dia punya data daripada potentiometer ke motor daripada analog kepada digital lah. Okay, so kita lihat. Okay, so kita lihat dekat sini sambungannya. Ini adalah sambungan untuk kita ubah dia punya speed control lah. Okay, yang ini kita gunakan terminal sama dengan yang counter clockwise. Okay, so bila kita lihat dekat sini, okay, so kita start simulation. Kita start simulation. So kita nampak kita set maksimum dekat potentiometer maksimum, motor speed kita adalah 255 maksimum lah. Tapi kalau kita setkan dia minimum, so dia akan jadi kosong. So kita boleh setkan lah, kita kat sini berapa nilai dia. Kita nak bagi half contohnya. So speed dia 127. Okay, so kita boleh kawal motor kita menggunakan potentiometer. Okay, jadi itu dua cara untuk kita kawal speed dan juga directions. Okay. Okay, start simulation. Okay, so akan tetapi kebanyakan motor yang kita gunakan, okay, yang tadi tu cuma simulation tapi kalau kita nak apply in real life, kebanyakan motor ni dia lebih ada pelbagai jenis motor yang mungkin 12 volt, mungkin 24 volt dan currentnya pun lebih besar. Jadi kita tak boleh direct hanya menggunakan PNP transistor saja. So kita perlu ada, kita panggil sebagai controller dia. Okay, motor driver. Okay. So untuk elakkan, kenapa kita perlukan motor driver? So untuk elakkan microcontroller ni back EMF lah ataupun back current. Okay, EMF, electromagnetic force is, so EMF is the voltage or electromagnetic force that push against the current which induce it to the motor. Okay, so kita nak elakkan back current dan juga back EMF. Okay, so kita gunakan motor driver. So motor driver ni pula ada pelbagai jenis. Yang paling biasa kita gunakan adalah yang inilah. Okay, apa namanya adalah L293D driver. Okay, semua ni L293D driver, tapi dia pelbagai kegunaan lah untuk yang very hard current, okay, low current dan sebagainya lah. So kenapa ada dia punya, ni adalah kita panggil sebagai heatsink ataupun heatsink lah untuk mengurangkan suhu transistor itulah. Sebab dia tadi kan kita buat simulation menggunakan transistor untuk kita kawal dia punya back EMF kan. So dia punya heatsink ni lebih besar lah untuk kegunaan high current. Okay, so untuk driver L293D ni dia menggunakan H-bridge driver untuk so dia ada 4 switching elements, okay, which the motor at the center forming light and H-light configurations. Okay, so ni adalah dia punya bridging ataupun how the driver works lah. Okay, so some sort dalam simulation dan juga dalam real life pun kita ada driver yang yang telah siap untuk kita gunakan lah. Okay,
Okey. Ada yang juga menggunakan IC, okey. Yang mana 16 pin IC control two set of ataupun dia boleh kawal dua motor serentak dalam mana-mana direction lah. Okey. So dia design untuk provide bidirectional drive current up to the 600 mA at voltage from 4.5 to 36 voltage. Okey. So kalau microcontroller dia sampai 5 saja, so dia tak boleh cater lah. So apa yang kita kena buat adalah kita menggunakan driver untuk kita kawal motor yang lebih banyak dan juga motor yang high voltage, high current. Okay, so ini adalah pin 1 sampai pin 16 apa yang dia gunakan lah. Okay, ada juga kadang-kadang kalau kamu beli yang ini, okay, motor driver yang ini dia dah siap connection. So kamu just letak sahaja ini untuk DC current, DC motor, dua DC motor, dan ini adalah untuk positif, negatif dan juga pin, kaki pin sahaja. So dia lebih mudah lah. Kalau kita menggunakan IC, so kita kena lihat mana dia punya kaki dan apa kegunaan dia lah. So ini adalah contoh aplikasi Tinkercad menggunakan motor driver. So para pelajar boleh mencuba menggunakan motor driver dan simulate dalam Tinkercad lah. So untuk saya itu sahaja daripada saya. Next class kita akan masuk kepada servo motor control. So para pelajar boleh cuba untuk menggunakan example 1, 2 dan juga example untuk DC motor driver ini. Okay, so ini function dia lah untuk kita kawal 2 biji motor dalam masa yang sama. So itu sahaja daripada saya. Terima kasih.